Aileen, Aileen, Aileen. Dia bagi kerjasama, baby. Tak, dia tak nak baring, tak nak ni, nak duduk. Feeling, baru 4 bulan. Ambil aku bawa, aku bawa. Nak duduk macam orang besar, tengok. Haa, she tak nak dukung-dukung baby-baby tu. Nak duduk macam ni. Tenang tak ada, suami. Ni siapa? Jom, action! Raya padamu, ya Allah. Ma! Tu kipas, relax-relax bos kecil tengah relax. Ding ta ta ding tang ding. Abang! Ayang! Toya! Eh, Toya! Depan tu ada track lagi. Jangan ada pendek lah. Slider. Slider. Makan kan tadi? Dah pregnant dah dia. Sebab ini besar kan? Sebab ni maternity dia baju. Tepi, tepi. Oh, lho, lho, lho. Allah, songsang. Allah, ya. Sabar, ya. Terang, ya. Sakit. Ambil, ambil. Perasaan ambil. Perasaan mak sedih tu. Gelap tu.